Bekas pemain PJ City, Arko Gileswaran difahamkan akan membuka lembaran baharu bersama salah sebuah kelab yang berpangkalan di Korea. Destinasi berusia 24 tahun itu mula menjadi tanda tanya selepas beliau meninggalkan pasukan yang secara rasminya tidak akan bersaing dalam Liga Super 2023. Namun begitu, beliau mula dikaitkan dengan perpindahan ke beberapa buah kelab yang terletak di Singapura dan juga Thailand. Walau bagaimanapun, menerusi satu hantaran oleh wartawan, T. Avineshwaran, beliau memaklumkan bahawa Kogi akan menyertai salah sebuah kelab di Korea. Pengumuman mengenai penyertaan beliau akan dilakukan tidak lama lagi sekaligus mencipta satu lagi fenomena baharu buat pemain Malaysia. Sebelum ini, terdapat beberapa pemain yang turut beraksi di luar negara, antaranya ialah Lukman Hakim Shamsuddin di Belgium dan Hadi Fayad di Jepun. Kelab tersebut difahamkan ialah Chungguk Chungju FC yang beraksi di Liga Kedua Korea, Liga Kedua, sekaligus bakal menyaksikan Malaysia berpeluang melihat aksi Kogi. Beliau pernah beraksi bersama Pahang sebelum menyertai PJ City dan menjadi watak penting buat pasukan kendalian T. Mania musim lalu. Perpindahan ini pastinya akan membuka minat yang lebih meluas mengenai pemain negara di peringkat Asia selepas ini. Tetapi siapakah Chungguk Cheongju ini? Jika dirisik pada maklumatnya, kelab yang beraksi di saingan Division 2 Korea Selatan ini adalah sebuah pasukan yang berpengkalan di Cheongju City. Kelab ini berpengkalan di bandar terbesar di daerah Cheongju Utara, Korea Selatan, dan merupakan sebuah pasukan yang dianggap sebagai muka tetap saingan bawahan negara itu. Untuk rekod, Cheongju tidak pernah beraksi dalam saingan utama Korea Selatan sejak ditubuhkan pada 2002. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.